Assalamualaikum, bertemu lagi bersama Cik Tah hari ini. Okey, hari ini Cik Tah nak berkongsi resepi paru ataupun kelempung. Ha, goreng belada ataupun goreng cabai kami panggil. Nah, bahan-bahan dia ni semua kita kata nak macam sambal, tapi orang tak kata sambal paru. Orang kata goreng cabai, masak cabai nah. Okey, lepas tu mah Cik Tah nak tunjuk bahan-bahan yang kita nak kena sedia. Nah, okey, mula-mula Cik Tah ada setengah kilo Cik Tah beli tadi ni paru ataupun kelempung nah kami panggil nah. Okey, setengah kilo nah Cik Tah beli. Lepas tu ni cabai kering Cik Tah bubuh 20 tangkai. Nah, cabai kering ni kalau kata hangpa tak mau bagi pedas, hampa rebus dulu. Ni Cik Tah rebus dah. Nah, pasal apa? Sebab kita nak bagi dia bersalut di di paru tu. Kita nak bagi dia bersalut. Dia bukan cayak macam kita dok buat apa ni sambal sotong, sambal udang dok. Dia kena palut kering. Nah, okey, lepas tu Cik Tah ada cabai melaka sikit, Cik Tah bubuh sikit nah. Okey, lepas tu Cik Tah ada 2 biji bawang besar. Nah, okey, lepas tu halia sikit besar ibu jari ni. Lepas tu bawang putih kita ambil 3 ulas. Lepas tu sedikit secukup rasa. Lepas tu belacan. Belacan ni ikut. Kalau mana yang tak makan belacan, tak masuk pun tak apa, boleh. Tapi mak Cik Tah ajak cara macam ni lah. Nah, okey. Lepas tu bahan-bahan semua ni nak cerita bagi kat hangpa, kita kena tumbuk. Dia tak boleh mesin. Dia bukan kata benda ni, barang-barang ni dia halus sangat. Dia kena kasak-kasak sikit. Ha, kena bagi duk nampak cabai-cabai tu baru dia rasa sedap. Lepas tu, jom. Ini Cik Tah tak tumbuk. Ha, anak Cik Tah beli apa chopper nak Cik Tah bagi. Lepas tu, mereka kata ibu, ibu pakai yang ni. Lepas tu, Cik Tah pun nak kena pakai lah. Tak pergi ikut anak Cik Tah kata duk menumbuk pula kan. Ha, okey, mah Cik Tah ambil chopper lah. Okey, ni Cik Tah buat keluar dah. Lepas tu, kena hirih-hirih halus-halus sikit lah. Ha, bukan macam apa. Dia bukan macam apa blender Cik Tah tu kan. Ha, hirih-hirih halus-halus sikit. Dulu nak cerita lagi kat hangpa, kalau mak Cik Tah nak masak aku ni kan, pasal kena tumbuk dulu, kami habis hilang. Bukan pasal apa, segan nak menumbuk. Nak cerita lagi kat hangpa, tak makan tu sedap. Nah, ha, tak kita macam kata yang mana yang nak tumbuk pun boleh. Tapi kalau kata hangpa nak blend, hangpa kena buat prek. Ha, jangan bagi apa, jangan bagi halus sangat. Ha, dia kena kasak-kasak sikit nah. Ha, macam itulah yang Cik Tah duk tengok arwah mak Cik Tah duk buat nah. Okey, masuk bawang putih ni, halia masuk sikit. Halia ni bukan pasal apa kita nak alah bagi bau dia tu kan. Ha, kena masuk juga halia ni nah. Okey, lepas tu ni masuk sekali ni. Ha, cabai-cabai apa semua ni masuk sekali. Belacan pun kita masuk semua sekali dalam ni. Nah, insyaAllah senang kot. Nah, Cik Tah pun bukan hati nak guna lagu model-model ni. Dah nak beli guna bila kan. Aduh, Cik Tah nak pi om. Hak ni Cik Tah panggil om. Hak ni prek kan. Nah, mah. Okey. Haa, tu. Siap dah. Oh, halus laik ha. Tu dia. Ha. Yang mana kata tak ada tu, hampa tumbuk macam ni. Jangan hancur sangat. Ha, kalau nak blend pun boleh. Nah, kalau nak blend pun boleh. Tapi hampa prek 2-3 tu. Ha, kok ni senang. Dia rum 2-3 kali. Ha, hancur. Pergi dah. Alhamdulillah. Nah, okey. Sebelum kok ni dah ni dah. Belum pada tu, mak kita rabun paru ni dulu. Nah, okey. Mula-mula sekali kita pekat api. Okey. Ayak ni nah. Ayak ni kalau boleh sampai apuih lah. Nah, jangan kata ni. Paru ni kita kena goreng sampai dia lembut. Sampai dia masak. Ampa jangan duk buat goreng pula. Ampa rebus sampai kata dia lembut. Nah, macam mana kita nak cicah dengan ayak asam tu. Kan kira kata dia ni dia liat. Asal dia liat. Tapi kalau ampa rebus tak masak, tak lembut elok. Ampa lepas tu nanti kita nak goreng tu, dia liat lah nak cerita bagi kat hangpa. Apa duk pepuk sekerap tu nak cerita bagi kat hangpa. Hangpa kena masak bagi lembut juga nah. Ha, nak tahu macam mana lembut sehari ni, hangpa ambil apa ni pisang, hangpa hirai sikit, hangpa rasa. Ha, kalau kata dia dah lembut tu, ha, memang elok boleh angkat dah. Kalau dia duk liat lagi, jangan duk buat pasal. Nah, ha, okey. Lepas tu Cik Tah ni
Cikta ingatlah dalam setengah jam dekat. Tapi kalau kata hampa ada pressure cooker tu, apa tu macam nokza apa semua tu kan? Hampa nak masuk dalam tu pun boleh. Kalau kata hampa nak masuk dalam payuk karam pun boleh. Cikta nak rebus manual. Sebab apa? Sekejap lagi dah lah cikta duk rebus ni sambil cikta duk buat sambal tu kan? Okey, lepas tu kita tuduh. Nah, cikta rebus tak mau bubuh garam, tak mau buah apa. Cikta takut sekejap ikut dia lambat masuk. Nah. Okey, lepas tu mah kita pi ke apa ni, ke sambal pula nah. Lepas tu mah kita buat sambal nah. Tekat api dulu. Okey, minyak ni nak cerita bagi kat hangpa janganlah banyak sangat nah. Okey, lepas bukan pasal apa. Benda ni kita duk rebus, sambil rebus kita buat sambal. Sama dia siap satgi kita goreng-goreng dah boleh masuk. Ha kan, senang kan kalau kita nak tunggu satu-satu, kita nak tunggu apa ni paru ni masak, kita pi duk menilau kok luak tu. Lepas tu dah masak sambal tak masak lagi. Hok yang setengah jam boleh makan, pi sejam 45 minit. Kan? Ha okey. Lepas tu mari kita bubuh minyak. Minyak ni macam mana kita nak buat sambal nah? Ha. Kita ingat dalam dalam satu ni, satu senduk gulai tu. Senduk yang cikta duk ukur tu nah. Dia sambal ni kita sambal ni kita jangan kedekut minyak. Kalau kedekut minyak dia tak masuk cabai tu, dia jadi kurang enak. Nah. Lepas tu ni kita tunggu bagi panas sikit nah. Tak apa nak panas sikit. Ha cikta ni. Cikta ni suka letak, tak mau bagi panas sangat. Tak lagi lu orang mau katanya mati tu nak buat bagi semelap. Nak satu lagi. Oh. Ha. Yang mana tak ada chopper ni tumbuk. Ha tumbuk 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 kan. Ha cabai ingat cabai rebus dulu. Kan? Ha cabai rebus dulu. Oh senang tumbuk sat. Alah cikta mau nak ikut. Cikta dundam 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 tu sat. Alah insya-Allah. Ha? Ha tu ha dia kenal lagu tu. Dia kenal lagu ni. Heran no, barang sama, barang semua sama tapi orang tak kata sambal paru. Okey, lepas tu kita tunggu sampai dia pecah minyak nah. Ha, kita tunggu sampai dia pecah minyak. Nah kita tengok sambal kita. Oi, masuk elok dah. Kerin elok. Ha, kena masuk sampai macam ni kerin dia. Ha, nak saya cari kat apa. Oi, bau wangi lah. Nah, bentar kita duduk tunggu. Apa ni? Nak bagi menidih tu kita buat sambal dulu. Ha. Bau ni saya cari kat apa. Wangi sungguh-sungguh lah. Apa pakai minyak esen tu. Wangi. Dengan bau belacan ni orang tu. Oh, apa nak kata no? Okey. Lepas tu dah masak dah apa semua, kita tutup api dulu nah. Kita tutup api, lepas tu mah kita tengok apa ni paru ni. Okey, tu tengok tu. Ni dia buak-buak dah. Cikta anggaran cikta tadi cikta rebus lebih kurang 25 minit. Kita tunggu. Nah. Okey. Lepas tu tak sat ni cikta gunting dah sikit. Okey, lembut elok. Nah, lepas tu angkat. Dia rebus ni pun, kalau kita rebus dulu pun, waktu kita nak hirih dia tu, senang. Kalau kata kita tak rebus, nak cerita bagi, Allah nyeliak tu, nyepi mata, nak cerita bagi kat apa. Nah, okey, bila kata nak hirih tu, seelok-eloknya lah, kita kena tunggu bagi sejuk. Bagi baru dia senang nak hirih nah. Okey, lepas tu, mah kita cok panisak dulu. Lepas tu, ni mah kita hirih dia nak. Dia ni memang dia jadi liat sikit. Tapi hirih dia tu tak kisahlah kot mana pun tak apa. Nah, tapi kena bagi nipih nah. Jangan tebal. Sebab apa sehari kita nak goreng pula. Nah, kena bagi nipih-nipih. Nah, kalau seelok-eloknya tu lah bagi sejuk dulu. Ha. Tu tengok tu lembut, elok. Ha, nah. Bagi nipih nah. Cikta ni payuh. Kena guna. Cikta kena lagu ni. Biar duit hangat. Cepat buat aja. Cikta tak hati lagu nak. Nak apa? Nak pedah-pedah ni. Cikta habak sungguh. Kena buat lagu ni. Dulu dia. Biar duit hangat. Kuih-kuih. Dulu tak apa.
Nah, oh, ni hangat ni nak tahu lagi buang angkat. Ha, nah. Ha, oh, cikgu kena buat lagu ni. Ha, lepas tu satgi kita nak goreng pula. Jangan tebal sangat nah, tebal satgi takut kok dia liat. Ni kalau kata apa nak buat ayam asam kakuk-kuk lah kata terlebih nak buat dua menu. Ha, apa buat ayam asam cabai picit tu apa bubuh dia buat bagi masam sikit. Allahu akbar sedapnya. Lepas tu ada kangkung pula apa buih kan. Tak tahu nak cerita lah punya sedap. Okey, siap dah. Tu dia setengah kilo boleh banyak ni. Nah, ha nah. Kita tadi kalau kata ada sekilo, cikgu beli sekilo. Tak ada. Ada setengah kilo saja. Belum setengah kilo pun RM25. No, mahal no. Dulu cikgu dah ingat mok dah beli RM1 ya no. Okey, lepas tu ni minyak cikgu dah panas dah. Minyak ni macam mana kita nak menggoreng lah. Nah, kita nak goreng dia. Lepas tu, hampa jangan letak bagi dia senat. Hampa kena bagi dia ada ruang juga. Jangan banyak sangat nah. Sebab apa? Sehari ikut dia tak garing. Bila tak garing pun dia boleh jadi. Waktu awal tu dia memang dia rapuh elok. Dia sedap elok. Dia lembut. Lepas tu bila sejuk sehari kalau dia tak cukup garing tu. Lepas tu dia jadi liat balik. Macam mana kita duk pepuk getah kerak tu nak cerita bagi. Nah, kalau boleh kita nak buat kejadian dia tu bagi elok. Orang makan 3 kali pepuk boleh telan. Jangan 20 kali pepuk tak tawan boleh telan. Tatatuih pirok tu tak boleh. Nak buat gini dah tak maklumat. Nah, mamah kita ni. Kita apa? Kita goreng lah. Haa tu. Jangan banyak lah. Ingat jangan banyak sangat. Haa. Lepas tu api pun jangan deras tau. Dia meletup ni benar ni. Ha, okay. Jangan duduk deras sangat nah api. Ha, kena bagi garing. Ha. Garing. Nak makan kita kalau nak makan sedap kena rajin apa? Rajin berkisah. Ha, kena rajin nilah sikit. Kena rebus, kena goreng, kena buat sambal. Tapi makan kalau sat kan ha, nak buat tu kan lambat tu ha, selalunya kita nak kita tan nak rebus tu ha, kalau kata hampa beli hari ni kalau untuk esok hampa nak buat esok boleh hampa rebus hari ni hampa sejak-sejak hampa bubuh dalam peti ais esok hampa cincang sat ha, boleh makan ha, boleh juga lagu tu nah kita tak boleh sebab kita nak kena tunjuk step by step ha, okey cakap putih nah sikit hari ni kan. Okey, ha tu. Ingatlah bagi garing, kena bagi garing. Okay, ni, ha garing dah nah. Ha garing dah. Hampa baik-baik. Oh, mak cik nak contoh bagi untuk tembok. Nah, elok-elok. Api jangan garang. Ha, ni garing elok dah. Ha bila hampa letak tu dia kita duk karih tu dia rasa lembut. Oh, tet. Bila kata dia masuk tu, ha kita rasa dah kita duk kais-kais dia tu. Ha dia keras-keras tu. Ha nah. Okey, ingatlah jangan goreng bagi dia padat sangat. Jangan bagi padat. Nah, padat dia tak mau. Tak lagi kata dia tak akan jadi garing. Ha nah. Ha. Okey, untuk kali kedua. Ha. Okey, mari kita goreng sampai kata habis nah. Okey. Okey. Ni pun dah masak dah. Kotlah dia tak letak nah. Masak elok dah. Okey. Tu kita angkat tu api tangkap ni. Ingat nah kena bagi garing, kena bagi garing nah. Dia waktu kita goreng tu memang pun dia kembung. Lepas tu satgi dia jadi nipis cek-cek. Nampilah ha waktu ni dia jadi kembung sat. Kan dia mungkin dia panaslah kot noh. Okey, kita kau dia. Ampun buatlah ni sedap nak cerita bagilah. Ha, masuk ni. Tapi itulah noh. Kita kata mau budak-budak tu tak apa. Eloklah makan kan. Kita ni tua-tua boleh makan dah tu kan. Okey, lepas tu mah kita kembali ke apa ni? Ke sambal tadi. Okey. Sambal ni tadi ni, memang cikgu tak bubuh apa lagi. Ah, cikgu tak bubuh garam, gula apa semua. Okey, cikgu masak, cikgu tinggal macam ni dulu. Sebab apa? Cikgu nak bagi apa paru ni masak dulu, kelempung ni masak dulu nah. Okey, tu hangpa tengok tu. Ha, jadi macam ni. Sampai lagu ni. Dia kena sampai lagu ni.
jangan jadi, jangan kita biar jadi macam cayak tu, cayak rozai tu tak mah. Ha, dia sambal ni dia kena bagi salut di paru tu. Bukan salut macam salut dia pekat tu. Jadi macam dia sebiji-sebiji itu. Ha kan? Ha okey, lepas tu baru kita masuk secukup rasa. Ha ni baru kita nak masuk bahan-bahan dia. Okey. Lepas tu masuk sedikit garam. Garam jangan banyak. Sebab apa tak sat kita masuk secukup rasa dah. Sebab apa kita masuk garam? Tadi kita rebus apa ni paru, kita tak boleh garam pun. Kena bagi dia ada sikit naik rasa garam tu nah. Okey, kita bubuh. Ha ni, sikit aja tak sampai setengah pun. Nah. Ha jangan banyak nah. Okey, lepas tu gula ni, gula ni kena bagi rasa manis sikit nah. Kita bubuh dalam satu sudu ni. Ha bagi rasa manis sikit. Satu sudu apa dadih ni. Okey, lepas tu ha oh, bau dia tak tahu nak kerisau lah ni. Tapi kalau kata hampa nak cincang bawang pun, hampa nak bubuh-bubuh ke atas tu pun boleh juga. Boleh waktu pun. Tapi cikta berkongsi resepi macam mana cikta duk buat. Ha, cikta lagu tu lah. Nah, ha, kalau kata kita nak hias, nak potong-potong bawang, nak potong-potong cabai. Boleh, boleh, boleh. Ha, nah. Okey, lepas tu ni dah mendidih dah. Apa semua baru kita masuk ni. Ha, baru kita masuk apa ni paru tadi nah. Okey. Alhamdulillah. Sekejap dah. Ha, lepas tu api jangan deras sangat nah. Ha, okey. Ha, lepas tu kita percaya lah. Ha, apa tengok tak? Dia bukan kata dia cayak. Dia jadi dia lekat tu. Ha, dia lekat macam tu. Ha, dia lekat macam tu. Apa yang duk terju? Awak hitam memang dia hitam. Memang dia kalau hitam pun waktu sebelum masuk tadi dia kalau merah. Ha, lepas tu dia terbakar ni. Kita pun mau terbakar tengok. Takkan nak duduk kalau putih. Jadi kalau hitam juga kan. Ha, tu dia. Macam ni lah yang cikta duduk buat di rumah. Cikta duduk masak. Untuk kalau kata cikta buat jamuan ke apa ke. Ha, macam ni lah cikta buat. Nah. Ha, ada sahabat cikta ada minta masak ni. Masak paru ni versi utara. Ha, macam ni lah. Ha, nah. Kami panggil masak cabai. Dia tak panggil sambal. Kami panggil masak cabai nah. Okey, siap dah. Ha, apa tengok noh? Ha, tu dia berpalut lagu tu. Ha, bukan kata dia dia bercandu lekat. Nampak tak kelih paru tu dok dok dok. Dia cabai dia tu. Ha, tu ha, dia jadi cerai-cerai lagu tu. Nah. Ha, ni cerita nak cerita tak tahu kok hangpa tak nampak dalam video ni kan. Hangpa terer buat tengok lepas tu hangpa tahulah macam mana nah. Okey, lepas tu cikta nak tutup api, cikta nak hidang sat nah. Ha, mas kita masuk dalam apa bekas ni nah. Ha. Ha, ni baru nampak elok kan. Duduk dalam bekas putih. Ha, baru dia menyambak orang kata. Oh, jejek. Oi, lompat lagi. Ha, okey, bubuh ni. Ha, macam ni lah. Tapi bila hangpa makan nanti hangpa akan tak rasa pedas-pedas dia. Ingat nah, cabai tu masuk apa rebus dulu. Cabai tu nah. Ha, pasal apa kita nak bagi senang nak menumbuk. Nah, ha rebus rebus dulu. Hmm, alhamdulillah, siap dah. Hmm, cara citalah nah. Alhamdulillah, siap dah nah. Ha, paru tidak pun kelempung. Ha, masak cabai. Cara citalah, cara cikta dok buat versi cikta nah. Tapi versi cikta ni cikta tak bubuh bawang, cikta tak bubuh cabai. Tapi kalau kata hangpa nak bubuh pun boleh, tak ada salah dia nah. Tapi cikta nak tunjuk cara mana cikta dok buat nah. Ingat cabai tu masak dulu. Senang kita nak tumbuk. Tumbuk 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 bawang dulu lah baru masuk cabai. Tak ada dah kata nak mati pi dalam mata kan. Ha okey, lepas tu kalau mana ada yang chopper tu, ha, pakai yang tu senang. Okey, lepas tu sekian daripada cikta untuk hari ni. Lepas tu, hampa jangan lupa nak share, like, subscribe channel cikta nak. Okey, hingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.